Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Bertemu lagi kita dalam Influencer in Japan. Semestinya kami bawakan topik-topik yang menarik untuk dikongsikan kepada anda semua. Saya Farid Izwan, selaku host yang akan menemani anda pada episod kali ini. Akhirnya kita sudah pun masuk ke bulan Ogos, bulan yang penuh dengan lipatan sejarah. Pada bulan inilah kita akan melihat jalur-jalur gemilang dikibarkan, lagu-lagu patriotik berkumandang dan pelbagai aktiviti dilaksanakan bagi memeriahkan lagi sambutan Bulan Kebangsaan. Tidak ketinggalan, Jabatan Penerangan Malaysia Sarawak turut melaksanakan satu program iaitu program Gembara Merdeka Keluarga Malaysia 2022 bagi menyemarakkan lagi sambutan Bulan Kebangsaan. Ha, siapakah tetamu jemputan kita hari ini? Tunggu sebentar sahaja lagi dan jom kita sama-sama saksikan video ini. Okey, bertemu lagi kita dalam Influencer at Japan. Tetamu jemputan bersama saya di studio hari ini ialah Encik Adilatul Hasif. Selamat datang Encik Adilatul. Ya. Apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Untuk pengetahuan semua, Encik Adilatul Hasif merupakan pegawai penyelaras bagi program Gembara Merdeka Keluarga Malaysia bagi tahun 2022 yang akan berkongsi sedikit gambaran tentang perjalanan program yang dikhabarkan bakal berlangsung tidak lama lagi. Baiklah Encik Adilatul, apakah tujuan utama pelaksanaan program ini? Okey Encik Farid, tujuan utama kita adalah untuk menyemarakkan Bulan Kebangsaan dan juga Hari Malaysia. Dan untuk program Gembara ini, kita memang laksanakan program-program yang bertujuan untuk kita mengingatkan kepada masyarakat bahawa bulan ini adalah bulan keramat. Bulan hadapan juga adalah bulan keramat. Kita kena invite orang supaya mengingatkan bahawa 31 Ogos dan 16 September itu adalah tarikh keramat. Bahawa kita bukan cuma cuti umum, tetapi ada sambutan yang kita laksanakan, ada pengisian yang kita ingin kongsikan kepada rakyat bahawa tarikh-tarikh tersebut adalah tarikh yang sepatutnya diperingatkan. Di samping itu juga, untuk program ini kita memang akan adakan satu kempen. Kempen Kibarkan Jalur Gemilang. Sempena Bulan Kebangsaan ini, kita ingin menyemarakkan semangat Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia ini dengan kita mengibarkan jalur gemilang di mana-mana tempat yang adalah, contoh di rumah Cik Farid pun boleh, ataupun di kenderaan pun boleh, di permis-permis kerajaan, di permis-permis swasta, di kedai-kedai dan sebagainya. Jadi kita ingin menyemarakkan semangat ini. Bilakah Gembara ini akan bermula? Okey Encik Farid, untuk Gembara Merdeka Keluarga Malaysia ini di, kalau di peringkat kebangsaan, kita memang sudah memulakannya pada 30 Julai yang lepas. Dan untuk di peringkat negeri Sarawak ini, kita akan memulakan Gembara Merdeka Keluarga Malaysia ini pada 10 Ogos ini. Jadi kita akan mengelilingi seluruh Sarawak daripada selatan hinggalah ke utara Sarawak. Kita akan mengelilingi semua kawasan yang mana melibatkan ke 33 daerah yang ada kita punya pejabat penerangan daerah lah. Kita akan melawat ke kawasan-kawasan tersebut dan kita juga akan melawat komuniti-komuniti kita, komuniti keluarga Malaysia yang ada di daerah-daerah kita. Baiklah penonton semua, kita rehat seketika. Jom kita sama-sama saksikan VT ini. Program-program sempena sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2022. Singing Community Merdeka at Community Infiesta Pentarama Gembara Merdeka Keluarga Malaysia 2022 Skillbox Club Malaysia Ku Info on Wheels Merdeka Gembara Media Merdeka Program Semarak Gemilang 2022 Pameran Kenegaraan
program keceriaan antara kementerian. Adfluencer TikTok. Untuk maklumat lanjut, layari www.merdeka360.my. Keluarga Malaysia, teguh bersama. Okey, berjumpa lagi kita dalam Influencer in Japan. Okey, Encik Adelatul. Ya. Saya ingin bertanyakan soalan yang seterusnya. Apakah aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan bagi memeriahkan lagi Kembara Merdeka Keluarga Malaysia memandangkan ia melibatkan komuniti di pelbagai daerah? Ya, semestinya Encik Farid, kita memang melaksanakan pelbagai aktiviti. Di setiap checkpoint kita ada kepelbagaian aktiviti. Tapi aktiviti yang wajib kita laksanakan di setiap checkpoint adalah aktiviti Merdeka at Community. Yang mana aktiviti kita ini melibatkan komuniti-komuniti setempat, terutama sekali komuniti keluarga Malaysia yang mana membantu kita selama ini dalam menyebarkan dasar-dasar kerajaan. Di samping itu, kita juga ada aktiviti-aktiviti lain seperti kita ada program Semarak Gemilang, kita ada program Investa daripada Pentarama, dan kita ada program-program pengisian-pengisian, pelbagai pengisian yang kita peruntukkan di setiap checkpoint. Dan kepelbagaian pengisian inilah sebenarnya yang dapat memeriahkan lagi sambutan Bulan Kebangsaan dan Hari Malaysia yang bakal kita sambut tidak lama lagi, Encik Farid. Baiklah Encik Adelatul, kita pergi ke soalan yang terakhir. Apakah harapan Encik Adelatul terhadap Kembara kali ini dan mungkin sedikit mesej kepada orang ramai yang sama-sama akan meraihkan Bulan Kebangsaan bersama kita tahun ini? Harapan kita agar matlamat dan juga visi kita untuk kita menyemarakkan Bulan Kebangsaan dan Hari Malaysia ini tercapai, Encik Farid. Pada Bulan Kebangsaan ini dan pada Bulan Hari Malaysia ini juga, kita mengharapkan agar orang ramai dapat meningkatkan semangat patriotisme, menunjukkan rasa cinta kita terhadap negara. Jadi, kita menyeru orang ramai agar dapat membantu mengibarkan, melaksanakan kempen Kibar Jalur Gemilang ini. Kibarkanlah Jalur Gemilang sama ada di rumah, macam saya kata sebentar tadi, di kereta ataupun di mana-mana sahaja kita boleh kibarkan Jalur Gemilang. Kita semarakkan Bulan Kebangsaan ini dengan pengibaran Jalur Gemilang. Dan kita tunjukkan kepada pelancong-pelancong luar bahawa walaupun kita sudah mencapai 65 tahun usia Hari Kebangsaan kita, dan kita masih lagi menyemarakkan semangat Hari Kebangsaan kita. Jadi kita harapkan kita boleh kekalkan sehingga beribu tahun akan datang. Baiklah penonton semua, kita sudah pun di hujung rancangan. Terima kasih Encik Adilah. Sama-sama Encik Farid. Meluangkan masa berkongsi sedikit tentang perjalanan program Merdeka Keluarga Malaysia tahun ini. Sebelum saya mengundur diri, jangan lupa subscribe, like dan share nama rasmi Jabatan Penerangan Malaysia Sarawak. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum.